Adakah smartphone dengan 200 megapiksel kamera hanya trik marketing ataupun gimmick semata-mata? Dan apa yang bagusnya kamera sampai 200 megapiksel? Mungkin ada di antara anda yang tertanya-tanya persoalan yang macam ni. Jadi saya akan berikan pendapat peribadi saya tentang soalan tersebut. Anda bersama saya Syafiq di Direct Media. Let's roll it. Bagi mereka yang tak tahu, Xiaomi T Series ni adalah model yang ramai orang nanti-nantikan sebab Xiaomi menawarkan high spec smartphone tapi dengan harga yang lebih murah. Xiaomi 12T Pro adalah smartphone yang terawal menggunakan megapiksel sebesar ini. Kemungkinan akan datang akan muncul trend smartphone dengan kamera 200 megapiksel kamera. Kamera Xiaomi 12T Pro ni nak kata gimmick tu taklah juga. Sebab bila saya dah cubanya sendiri, dia punya 200 megapiksel kamera tu memang betul-betul function lah. Apa yang bagusnya kamera dengan megapiksel yang besar yang ditawarkan pada Xiaomi 12T Pro ialah gambar tersebut mempunyai resolusi yang tinggi, kualiti gambar yang lebih baik, mampu diperingkan pada kanvas sebesar 6000 kaki persegi dan ini telah pun dibuktikan oleh Samsung. Macam sebelum ni, Xiaomi telah pun melancarkan smartphone dengan 108 megapiksel kamera. Itu pun kita dah rasa wow dah. Kali ni 200 megapiksel kamera pula. Memang lagi rasa mind blown lah kan. Ada beza ke 200 megapiksel dengan 108 megapiksel? 108 megapiksel apabila anda ambil gambar, bila anda zoom gambar tersebut masih lagi dapat dilihat dengan jelas. 200 megapiksel pun still boleh buat benda yang sama, cuma yang 200 megapiksel ni anda boleh zoom dengan lebih dalam lagi, gambar yang paling kecil yang anda boleh nampak dekat gambar tu masih lagi boleh dilihat dengan jelas. Xiaomi bukanlah upgrade megapiksel semata-mata. Ia juga datang dengan teknologi hardware dan software yang lebih baik untuk menunjukkan keupayaan kamera tersebut. Dari segi hardware, ia ada sensor yang lebih besar, ada OIS dan juga 8P lens. Bagi mereka yang tak tahu, 8P lens tu maksud ia ialah 8 plastik lens. Lagi banyak lens dia, lebih baiklah shooting quality dia. Dari segi software dia pula, ada beberapa features kamera yang barulah, antaranya 200 megapiksel Xiaomi ProCut, in-sensor zoom, Xiaomi Pro Focus dan juga Ultra Burst. Saya ada cerita pasal semua ni dalam video 1 minit saya. Jangan lupa check it out, okay? By default, kamera dia menggunakan 12.5 megapiksel dan untuk Ultra HD ada dua pilihan iaitu 50 megapiksel ataupun 200 megapiksel. Bagi saya lah, dia punya default kamera dia tu macam lagi cantik daripada yang 200 megapiksel. Mungkin sebab dia punya skrin dia yang kecil, jadi dia kompreskan gambar yang 200 megapiksel tu untuk dimuatkan ke dalam dia punya skrin tu. Jadi dia punya gambar tu nampak sedikit berlainan lah dengan yang default kamera. Kalau anda tercari-cari ataupun inginkan chipset yang paling latest daripada Snapdragon tapi dengan harga yang murah, Xiaomi 12T Pro lah jawapannya. Sebab saya belum jumpa lagi lah smartphone lain yang menggunakan Snapdragon 8 Plus Gen 1 di bawah harga 2,700. Kenapa Xiaomi menggunakan Snapdragon 8 Plus Gen 1 ni pada Xiaomi 12T Pro dia? Ini adalah kerana untuk hasilkan gambar yang berkualiti daripada 200 megapiksel kamera dia, ia memerlukan sokongan daripada chipset yang terbaik dari segi AI image processing dia. Sebab different chipset give you a different result. Dari segi performance dia pun kita tahulah yang chipset ni akan bagi yang the best. Selain daripada kamera, dia juga boleh handle high graphic game dengan baik. Ia juga datang dengan dua pilihan RAM iaitu 8GB ataupun 12GB. Jadi untuk kerja-kerja multitasking atau buka multiple apps dalam satu masa tu memang tak ada masalah lah. So far, sepanjang saya guna Xiaomi 12T Pro ni, dia punya chipset tu saya boleh kata tak ada heat issue lah. Sepanjang saya guna 2-3 jam untuk ambil gambar, tak ada rasa panas. Ada tu ada, mungkin disebabkan saya ambil gambar tu di bawah cahaya matahari yang terik. That's why lah ada efek sekali pada smartphone. Tapi bila guna indoor tu, dia tak ada efek sangat lah. Dan bila saya main game lama-lama pun masih lagi dalam keadaan selesa. Ini menunjukkan yang dia punya vapor chamber mega cooling system dia tu memang sangat efisien. Untuk membuatkan Xiaomi 12T Pro ni mampu bertahan lebih lama ketika melakukan aktiviti-aktiviti luar, bateri yang Xiaomi bekalkan besar sikit lah daripada Xiaomi 12 Pro dengan 5000 mAh bateri. Untuk normal daily usage, ia boleh bertahan sepanjang hari. Sepanjang penggunaan saya selama 2-3 jam untuk main game ataupun fotografi, bateri dia tu tak drop dengan begitu cepat lah. Dan yang bestnya, dia punya screen on time boleh tahan sehingga 13 jam. Guna daripada pagi
malam baru anda cas. Xiaomi masih kekalkan 120 watt hypercharge power adapter di dalam kotak, jadi anda boleh cas daripada 0 ke 100% dalam masa hanya 19 minit saja. Selepas seharian anda bermain, anda rehat sekejap, pergi makan ke, pergi mandi ke, tahu-tahu bateri phone tu dah penuh. Kan senang? Tapi Xiaomi 12T Pro ni dia tidak datang sekali dengan wireless charging. Even reverse charging pun tak ada seperti yang ada pada Xiaomi 12 Pro. Tapi bagi saya benda tu tak ada pun it's okay, asalkan dia punya wired charger tu dah kira laju dah. So kesimpulannya, adakah kita memang memerlukan kamera dengan megapiksel yang besar? Kalau ya, ianya sesuai untuk siapa? Ini bergantung kepada individu lah. Kalau anda seorang yang kamera entusias, ingin mencuba teknologi-teknologi yang baru, bolehlah dapatkan Xiaomi 12T Pro ni. Kalau anda pula jenis yang suka print out gambar yang anda snap pada smartphone, anda bolehlah try print gambar yang dihasilkan daripada kamera 200 megapiksel yang ada pada Xiaomi 12T Pro ni. Ia juga sesuai kalau anda seorang mobile photographer, anda boleh come out dengan hasil yang berlainan dengan features kamera yang baru. Jadi itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video kali ini, jangan lupa tekan butang like dan subscribe sekali channel Dari Media dan tekan butang loceng kat sebelah dia tu untuk ketahui update yang terbaru. Stay safe guys and see you in the next video. Adios.